Kehadiran ribuan burung layang-layang meresahkan lebih 1,000 penduduk apartmen Danau Perintis Puncak Alam sejak lebih setahun lalu. Haiwan yang menghuni koridor bangunan 16 tingkat itu memberikan gangguan luar biasa, bukan sahaja dengan membuang najis, malah memasuki rumah pada waktu malam hingga pagi. Pengerusi Persatuan Penduduk Apartmen itu, Adham Ismail berkata, kawasan itu mula dipenuhi burung layang-layang sejak Oktober 2022 dan pihaknya sudah memasang jaring di setiap tingkat pada Mei lalu, namun usaha itu tidak membuahkan hasil. Terdahulu, Ahli Dewan Undangan Negeri Jeram, Datuk Harrison Hassan meninjau kawasan itu bersama Wakil Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara, Perilitan Selangor dan Jabatan Kesihatan Majlis Perbandaran Kuala Selangor. Tinjauan Kosmo mendapati burung-burung itu berterbangan dan bertenggek di koridor Pangsapuri yang sudah dipasang jaring buan hitam. Keadaan makin membimbangkan apabila dua kanak-kanak berusia 5 tahun mengalami sesak nafas kerana pengudaraan yang terhad beberapa bulan lalu. Berdasarkan aduan yang saya terima, malam ini saya bersama-sama pihak Perilitan dan juga MPKS dengan JMP penduduk Danau Perintis sama-sama kita lihat isu burung layang-layang yang berkelompok besar menghinggap di setiap tingkat 14 tingkat di dalam di kawasan apartmen ini. Jadi kita sedang cari memikirkan kaedah-kaedah yang sesuai untuk memastikan burung-burung ini dihalau keluar supaya tidak mengganggu kehidupan harian penduduk di apartmen ini.